Walaupun kabar angin mengatakan di antara pemimpin PAS dan Bersatu Dingin yang mungkin menjejaskan kelangsungan Perikatan Nasional, Timbalan Presiden PAS, Tuan Ibrahim Tuan Man mendakwa hubungan Hadi Awang dan Muhyiddin Yassin sangat akrab. Menerusi laporan portal FMT, beliau turut menjelaskan tidak timbul soal sama ada mahu mengekalkan Muhyiddin, iaitu pengerusi PN, atau mengangkat naib Presiden PAS Ahmad Samsuri Mokhtar sebagai calon Perdana Menteri. Hubungan sangat akrab, bahkan kami baru mengadakan mesyuarat Majlis Tertinggi PN dan Tuan Guru Presiden selalu berjumpa dan berbincang dengan Muhyiddin. Soal calon Perdana Menteri tidak timbul kerana apa sahaja isu utama akan dibincang bersama dalam PN, katanya kepada portal berita itu. Terdahulu, memetik sumber, portal berita FMT melaporkan hubungan dingin itu antara lainnya berkait kegagalan PAS menampilkan Samsuri sebagai calon Perdana Menteri selepas Muhyiddin tidak meneruskan hasrat berundur pada pemilihan parti tahun ini.